Okey, hari ni kita birthday kita punya. Okey, next cut. Buat surprise kat kita punya team iaitu Faham Fazilan. Jadi dia daripada dulu memang nak kursi Thomas warna kuning. Jadi hari ni kita nak hadiahkan dia kursi Thomas warna kuning. Jom. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Hey you ba. Happy birthday to you. Oh. Nah, kursi Tron. Warna merah juga. Merah. Buka lu. Kuning tu payah dapat kan. Limited edition. Wah, kuning. Wow. Wih, lama dah nak warna kuning ni. Dah jumpa warna merah. Tahu tak? Eh, lawa lah. Lawa warna kuning ni. Okay, Pan. Selamat eh jadi, Pan. Jangan lupa transfer balik eh. Kena bayar. Pasang terus. Cepat, pasang terus. Nah, siap. Okey, alhamdulillah. Terima kasih. Okey tak? Tengok, warna dia yang warna nak sangat. Cari dekat website tak jumpa. Sebab warna kuning ni limited kan. Sebab tak. Okey, terima kasih pada Bos Cat sebab apa tu? Bagi hadiah kerusi ni. Sebenarnya kerusi ni nak lama dah. Sebab masa tu tengok ada warna merah kan, so tengok lepas tu tengok ada warna kuning, so cari juga dekat website pun habis, so tak tahu macam mana bos dapatkan kuning ni juga kan. Sebab teringin punya pasal alhamdulillah hari ni rezeki, so terima kasih sekali lagi lah apa dah dekat Bos Cat sebab apa yang staff dia nak, insyaAllah dia cuba bagi. Sebab kursi ni pun mahal juga ni. Ni rezeki lah. So dah boleh duduk. Kuning dia raja. Yang warna pink dia tak nak lah. Warna pink dia tak nak. Bukan, tak ada. Yang ni kursi anak bos. So anak bos boleh ambil balik. Ni kursi Amanda? Tak. Macam mana? So kursi ni, kalau Thomas ada warna pink dia beli. Thomas, kalau ada warna pink, kita orang beli. Kita orang beli untuk staff perempuan. So untuk kuning, terima kasih. Thank you Thomas juga sebab adakan warna ni. Teringin.